Mak. Mak sihat? Alhamdulillah, Mak sihat. Remy dah lama tak jumpa Mak. Amboi, lembutnya. Mak, Mak dah sihat. Remy dah lama tak jumpa Mak. Baru minggu lepas kau balik. Kau ingat? Relaxlah, Abang. Dia mesti nak duit, kan? Cakap je lah. Minggu lepas Mak dah bagi kau RM500. Ha? Minggu ni kau nak berapa pula? Betul, Mak.